Fizik tingkatan 5, bab 5, elektronik 5.2, diod semikonduktor. Okey, diod semikonduktor salah satu alat untuk atau kita panggil komponen lah. Satu komponen elektronik untuk Uh, manipulasi uh, Apa ni Manipulasi gerakan elektron lah, Dalam litar uh, Apa alat ni boleh buat uh, Apa yang dia boleh buat pada gerakan elektron tu uh, Nanti kita tahu uh. Special alat ni eh. diod ni nampak simple je Binaan dia Nampak macam bentuk perintah Simple je Tapi dia sangat special dengan terciptanya komponen ni macam-macam litar canggih yang kita boleh buat nanti kita tahu anda telah pelajari bahawa penghantaran tenaga elektrik kepada pengguna melalui rangkaian adalah dalam bentuk arus ulang-alik AU simbol namun dalam kehidupan harian banyak peralatan elektrik hanya dapat berfungsi menggunakan arus terus AT simbol arus terus oleh itu bekalan arus ulang alik perlu ditukarkan kepada arus terus gambar di bawah menunjukkan diod semikonduktor yang berfungsi untuk ubah arus ulang alik kepada arus terus simple je alat ni tapi boleh ubah arus ulang-alik kepada arus terus. Okey, sebelumnya itu mesti kamu adakah kamu tertanya-tanya arus ulang-alik ni bentuk dia macam mana? Arus terus ni bentuk dia macam mana? Macam mana kalau kamu lukis arus yang keluar daripada sel kering atau bateri? Macam mana bentuk dia? Kalau kamu tahu. Garis lurus. Ha garis lurus ha. Ha ni bateri. Kan kita ada satu bateri sel kering. Dekat sini ya. 1.5 volt. 1.5 volt. Ah jadi maksudnya arus yang keluar daripada sel kering tu cantik elok straight macam ni. Ha. Itu yang kita nak tu sebenarnya sebab banyak alat elektrik apa alat elektrik Uh, elektronik, elektrik dan elektronik yang memang dia perlukan arus yang cantik macam ni eh, garis lurus, straight macam ni. Contohnya apa? apa uh, apa ni segala permainan ni, uh, kereta lumba, uh, kereta kontrol, motor apa? segala yang pakai motor ke apa semutoh, uh, jam, uh, jam apa? jam di jam digital Mesin penimbang digital Apa lagi ya ha, Segala-galanya lah itulah Alat-alat yang simple kecil ya. Semuanya Kebanyakan yang perlukan arus cantik macam ni ya? Dan kalau kamu tambah lagi Satu sel kering 1.5 dia akan jadi Gabungan Akan jadi 3 volt lah kan ha, 3 volt sorry 3 volt ah ha? 1.5 tambah 1.5 Maksudnya arus tu uh, Arus tu naik malah kan ani ha, arus arus terus tu naik uh, macam tu okey maksudnya lagi tinggi nah uh, lagi tinggi gabungan voltan eh lagi tinggilah arus ah jadi digambarkan macam ni eh ah uh, okey <tuh> uh, okay. jadi apa pula arus uh, Kalau Kalau macam ni macam mana Kalau macam ni Kalau Garis tu kat sini Kat belah bawah uh, Garis tu belah bawah Adakah ini arus Arus terus atau arus ulang-alik tak, tak faham Tak faham Maksudnya uh, Yang ini uh, Dia tak perlu faham Dia perlu tahu saja <laughs> okay, Yang ni perlu tahu je Sebenarnya kalau arus terus ni, asalnya duduk, duduk atas kan? Atas paksi, apa ni? Paksi X ni. Ha, kita panggil dia arus ha, terus. Tapi kalau arus ni duduk di bawah paksi X, ni paksi X. Ini adalah masa, masa. Masa. Okey. Ha, duduk bawah paksi masa ni. Adakah dia arus terus? Tapi dia jadi lift kan? Kamu faham sebagai arus berbalik eh? Sebenarnya tidak Dia masih juga adalah arus terus Cuma Bernilai negatif Ah ha, negatif eh? Lah. Okey Kalau dia duduk atas bernilai positif Arus terus juga Kalau dia duduk bawah pun Arus terus juga Cuma beza positif atau negatif sajalah Habis apa yang Dipahami sebagai arus ulang alik tu Oh ya, sebelum tu kat, macam mana kalau arus tu dia tak terus? Ha dia tak terus macam ni. Tak terus. Dia tak straight. Dia macam mana kalau dia pi Bangkok contoh. Contoh dia pi macam ni. Ha. AA dia boleh naik turun naik turun pula macam tu. Ha macam tu. Ha ini adakah kamu rasa ini macam mana? Adakah arus ulang uh, terus atau arus ulang-alik? Biasanya ada dua je. Memang ada dua je sama ada arus terus atau arus ulang-alik. Apa pendapat kamu? Terus. Tu? Ah ha, ya ini arus terus sebab apa? Apa kamu punya? Terus hirupan. Alasan, ha? Sebab dia? Dia tak patah balik. Dia tak patah balik. Maksudnya dia terus ke depan. Dia tak patah balik ya. dia. <laughs> yang difahami sebagai ulang alik, yang difahami sebagai alik tu bukan sebab dia patah balik. Mananya arus ulang alik pun setiasa maju ke depan. Sebab masa kan ke depan. Paksi X ni menggambarkan masa Tidak ada Tidak ada kamu akan lihat graf Dia boleh patah balik Sebab masa sentiasa bergerak ke depan kan Betul tak? Kita tak yeah. Apa-apa kejadian Di atas graf ni menunjukkan dia patah balik Melawan masa tak boleh eh? Maksudnya arus terus pun Arus ulang-alik pun Akan sentiasa maju ke depan Ha, jadi maknanya ulang aliknya itu bukan kerana dia dia berundur balik. Ha, berundur masa tidak. Tapi sebab atas sebab lain. Sebab apa? Okay, jadi yang ni pun arus. Pasal kenapa dia arus terus? Kerana dia bermain. Gelombangnya itu bermain di satu satu kawasan. Ha, paksi saja. Contoh hak ni. Tak kira bentuk dia macam mana pun Dia bermain di kawasan atas Paksi X sahaja Dia bermain satu kawasan ni Kita ada dua kawasan kan Atas dan bawah Betul tak? Ha, yang ni pun sama Atas dan bawah Okay Yang ni pun sama Atas dan bawah Jadi arus terus tu Ialah Bila gelombang itu bermain di satu kawasan Daripada dua kawasan ha, Maka dengan itu kita Memanggilnya sebagai arus terus, ini pun arus terus, ini pun arus terus, ini pun arus terus. Jadi idenya tak kira lah gelombang tu bentuk apa pun, contohnya segitiga macam ni. Ini juga adalah arus terus. Tak kira bentuk macam mana pun. Sebab apa? Kerana dia punya gelombang tetap bermain di satu kawasan saja daripada dua. Okey. itulah maksud arus terus ah. Ha? belah ni pula try. Kalau macam ni macam mana? Kalau macam ni. Terus. Ha, harus terus juga sebab apa? Sebab apa? Kamu kawasan. Ha, sebab dia bermain satu kawasan saja daripada dua kan dua ni atas dan bawah jadi dua kawasan okey jadi ni arus terus juga kalau ini ah ini arus terus atau arus ulang alik terus ya ke dia bermain berapa kawasan tu dua ah dua bila dia bermain dua kawasan maka dia bukan lagi arus terus dia adalah arus ulang alik ha. boleh faham tak? Okay. boleh ha. cikgu faham kat masuk kamu kamu faham terus ni, kamu terbayangkan dia punya ni pergi terus tak, tak? kalau kamu tengok arus ulang alik pun pergi terus juga ke depan sebab masa tak boleh diundurkan Ha, tapi maksud terus tu bukan sebab dia pergi kita lukis terus ke, de ke depan sana. Tak, tak. Maksud terus tu sebab dia bermain di satu kawasan daripada dua itu saja. Okey. Dan maksud ulang alik ni, arus ulang alik. Dia bermain di dua kawasan. Ha, dua kawasan. Eh. Itu pasal arus ulang alik. Jadi... Hmm, Mungkin kamu tak dapat bayangkan ni... Uh, secara pergerakan elektron tu... Amai cikgu cerita sikit lah... Secara gambaran pergerakan elektron tu... Dia macam ni... Okay, katakan kita ada... Uh, satu litar lah... Okay, ni... Katakan ada... Uh, ada apa nama ada lampu ah ada lampu mentol okey ah uh. jadi katakan ini ialah arus terus ah uh. arus terus ah. Uh. okey kalau kalau bandingkan secara graf tu ah, uh, macam lah terus ah uh. okey straight jadi kalau kamu terbayangkan pergerakan biji-biji elektron tu yang ada dalam litar ni dia bergerak macam mana? Dia bergerak macam mana? Ke Di depan. Dia bergerak daripada negatif ke positif kan? Ingat eh, elektron terbalik eh. Elektron bergerak dari negatif ke positif. Tapi arus bergerak dari positif ke negatif. Ha ingat eh. Kalau sebut pergerakan elektron mestilah daripada negatif ke positif. Katakan ni, sebiji elektron ni, nampak? Okey. Jadi nak gambarkan arus terus tu maksudnya biji elektron ni dia bergerak macam tu. Dia terus bergerak ke satu hal ke satu hala. Sebab dia satu kawasan saja ni. Okey, ha, dia masuk dalam lampu ni, lampu ni menyala dengan kadar yang tetap kecerahannya okey dia golek-golek masuk dalam konduktor tu dan menuju ke plat berlawanan berlawanan cas iaitu positif okey ha macam tu ini ada lagi lah biji elektron yang keluar ni okey golek golek ramai-ramai lah sat nak buat banyak-banyak elektron lah bagus juga plastisin ni boleh jadi apa animasi yang bagus tak sia-sia beli. Ha jadi depa ramai-ramailah kan. Golek kat dalam dawai ah. Eh? Okey. Golek, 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 golek. Okey. Dan pergi ke ha bercas positif, okey. Ha, jadi berapa lama ni boleh bertahan bateri ni? Selama mana ada ada apa biji elektron ni? Banyak mana ada dalam dalam bateri tu. Ha habis je biji elektron tu habis tak boleh tak dah tak ada apa bateri tak boleh pakai lah. kan ah ha, tu masuk arus terus okey itu masuk ni ni ha, dia terus saja di, di atas satu kawasan ni habis kalau kita tukar pula daripada arus terus ni kita tukar pada kita pakai arus ulang alik apa maksudnya kita pakai arus ulang alik macam ni eh Ah ha, ni apa maksudnya Maksudnya ialah Ialah Macam mana arus tu boleh ulang alik Sebab Sebab positif ni Pada saat yang pertama positif Adalah positif Negatif adalah negatif Pada saat yang kedua Positif jadi negatif pula Negatif jadi positif pada saat yang ketiga terbalik. Positif jadi uh, Negatif jadi positif, positif jadi negatif. Macam saling bertingkah gitu ah. Jadi elektron ni nak bergerak macam mana sebenarnya? Dia bergerak macam mana? Sebab ni asyik bertukar ni. Orang yang nak pamkan elektron ni, nak tolak elektron ni asyik bertukar. Dia punya kekutuban lah. Jadi elektron tu bergerak macam ni. Bergerak, golek pergi, kiri golek, golek pergi kanan. Golek pergi kiri, kanan. Kiri, kanan. <laughs> boleh, boleh bayang? Okay. Ha, kiri, kanan. Biji elektron tu. Jadi, elektron, biji elektron yang sama yang duk, uh, apa, duk, duk nyalakan lampu ni. Eh. view ha, view. Okay. semua hat dalam ni semua sama ni. Ha, semua ikut. Pergi, pergi. Dat, apa? Golek pergi, golek datang. Golek pergi, golek datang. Di tempat masing-masing. Eh. Ha, begitu. -masing, Golek pergi, golek datang Golek pergi, golek datang ha? Ha. Itulah masuk arus lalik Arus terus tu dia Terus je ha? Iu, masuk ni ha, Tak kembali dah Tak patah balik dah Arus ulang alik Dia Dia ulang alik di tempat masing-masing ha? Pergi datang Pergi kembali Pergi kembali ha? Itulah dia Tapi lampu ni boleh nyala tak? Boleh nyala tak? Asalkan ada arus lalu Ada biji elektron lalu Memang lampu boleh menyala Cuma hak ni lampu ni menyala terus lah Dengan tetap kecerahannya Tapi kalau hak ni arus, Lampu tu akan jadi macam mana aa, Semakin cerah Mana puncak ni semakin cerah lah Puncak ni Jadi ni malak lah Maksudnya ni terpadam Lampu lah, sebab kosong Tak ada arus Semakin naik aa, Lampu semakin cerah Sebab semakin bertambah Voltan makin bertambah bilangan arus yang lalunya. Ha, lepas tu lagi lampu tu malap balik. Lepas tu cerah balik. Malap balik. Cerah balik. Malap balik. Kan? Okay. ah ha, boleh bayar. <laughs> Sebab biji elektron lalu macam tu. Okey eh. Ha? Jadi kalau tengokkan biji elektron akan lalu macam ni lah. Dia lajunya di tengah Sebab tingginya di tengah Jadi dia laju tengah macam ni Macam mana cikgu nak gambarkan Macam ni Okay Okay, macam ni lah Okay, ni malap sikit eh. Malap sikit Tu oh cerah balik Malap balik Atang balik, semakin cerah balik ah malap balik macam itulah okey kalau kita pasang motor pun kita gantikan apa ni mentor ni dengan motor ah motor tu jadi macam mana kalau kita pasang motor untuk arus terus motor tu pun terus putar ah putar dengan satu arah yang sama kan satu arah yang sama dan kadar yang sama Okey. Tapi kalau bagi arus ulang alik kat motor tu, ah sudahnya motor tu jadi macam mana? Motor tu pusing uh, lawan ikut jam, pusing lawan jam. Pusing ikut jam, pusing lawan jam. <coughs> tak tahu nak ke mana. Jadi, duk pusing ikut jam, pusing lawan jam. Sebab arah arus adalah ulang alik. Ah, sebab tu kita belajar dulu motor. Nak nak bagi tenaga dekat motor, bagilah yang arus terus. Ha, jangan bagi yang Aruhulalik Jadi motor tu buat kelakar <laughs> Kan Cuba kamu Apa ni Kipas yang Apa Kipas yang kamu beli tu Kipas yang kecil tu Pakai bateri tu ha, Kamu bagi aruhulalik Jadi kelakar Kipas tu pusing ha, Macam mana nak bagi aruhulalik tu Macam mana Macam mana nak bagi dia jadi aruhulalik Ah ha, Pakai Sebenarnya kamu kena beli tu tak ada sattering yang membekalkan arus lalik. Melainkan kamu kena beli ni, bekalan kuasa. Kamu kena beli bekalan kuasa. Ah ha, ni bekalan kuasa ni kan. Ah ha, bekalan kuasa ni. Ah ha, bekalan kuasa ni dia bagi arus rendah, ah ha, voltan rendah dan arus rendah. Yang boleh ulang alik punya. Ah ha, katakan 12 volt ah. Kan? Ambil 12 volt punya tu. Lubang tu cucuk ke dalam kipas hak kecil eh. Ya? Kamu tengok kipas tu akan buat kelakar. Pasti <laughs> dia tak akan habis sampai bila-bila. Ah ha, macam mana? Dia tak akan mati sampai bila-bila. Oh, luang Ha, ulang akan matilah kalau kamu dah tutup switch ni. Oh, matilah. Tak ada adalah ulang lek. Kalau biak, kalau biak. Oh, kalau biarkan. Ha. Kalau biarkan ha, memang selamanya lah dia ada ulang lek tu. Elektron dalam ni duk ulang-alik gitu lah. Kalau dibiarkan apa, switch on eh. Ah, ha, Dia duduk ulang alik selamanya Duduk macam Ah, ha, Kan Elektron yang sama je pun duduk ulang alik Kadang-kadang elektron tu dia Kamu tahu kan jasad Bila jasad tu panas sebab mentol Elektron tu akan Tertanggal dan mungkin terpelanting lah Terpelanting keluar. kat luar ha, ha, Dia jadi macam lemparan batu lah Terlempar ke udara ke apa ha, Macam tu lah tak apa, ganti dengan elektron hard lane pula daripada sini eh, plat ni. Dia pun hantar elektron hard lane pula. Ha, itu, itu, itu sajalah. Okay. Lepas ni kamu dah dapat idea lah apa itu arus terus dan apa itu arus ulalik dan kamu dapat menggambarkan macam mana perjalanan elektron dalam litar tu. Untuk gambarkan arus terus macam mana, arus ulalik macam mana. Kan? Ha, itu sajalah idea je lah. Okey. Kita teruskan. Ha, bila dah betul-betul faham arus ulalik itu elektron dia bergerak macam mana, ha, arus terus tu elektronnya bergerak macam mana. Ah ha, baru kita boleh faham ah ha, komponen yang dicipta iaitu diod semikonduktor yang mana boleh ubah arus ulalik jadi kepada arus terus. Ha, macam mana nak buat? Kamu tengok ni. Macam mana nak ubah arus dengan guna diode tadi, komponen tu boleh ubah uh, uh, apa nama ni? Arus ini ulang alik. Ulang alik maksudnya dia guna dua dua kawasan ni atas bawah. Supaya dia jadi satu kawasan je. Supaya jadi satu kawasan, supaya jadi arus terus. Bila satu kawasan dia jadi arus terus lah kan. jadi macam mana nak buat? Kalau dia boleh sama ada sama ada guna diode tu dia boleh hilangkan satu kawasan. Ah, ha, dia hilangkan gelombang satu kawasan ni. Ha ni. Katakan dia buang kat bawah ni. Kan? Dia buang kat bawah ni. Ah, ha, dia buang tu. Jadi tengok sekarang yang tinggal cuma kawasan atas sajalah. Ha, maka menjadilah dia daripada arus ulalik jadi arus terus. Ah ha, tu fungsi diode tu tadi. Tak apa nanti kita cikgu cerita lebih detail. <laughs> Macam mana Dayot tu boleh buang satu kawasan Okay Tapi kalau kamu pandai Menyusun komponen dayot tu Ada Tak pakai satu dayot Kamu pakai lebih Kamu pakai uh, Dua atau empat dayot Kamu gabung pandai buat Pandai buat ditar Sebenarnya Boleh lipat Nampak ni Hak bau belah bawah ni Boleh lipat naik ke atas mengisikan ruang kosong kat atas ni. Ha, oh, tu. Nampak idea yang bagus Ha? Kalau kamu pandai gabungan diode ni, oh boleh lip, benda ni lipat naik atas macam tu. Ya ni pun sama, lipat naik atas tu. Ha oh, jadi taklah terputus. Ha, kalau yang macam tadi tu terputus kan. Ada arus, tak ada arus. Jadi lampu menyala, menyala padam. Okey, menyala padam. menyala Padam Dan seterusnya lah Jadi lampu apa? Lampu disco Okay Jadi mereka Mereka nak Mereka nak buat macam mana tau Last kali Mereka nak ubah uh, Arus ulang alik ni Bukan sahaja macam ni Bukan sahaja menjadi arus uh, Terus Bahkan daripada arus yang tak handsome ni Sebab apa? Sebab dia arus macam ni memang arus terus tapi tak ensam sebab apa tak ensam ni sebab dia tak straight ha nanti kita nak belajar pula macam mana nak bagi straight arus yang tak ensam macam ni eh? bergelombang macam ni nanti kita nak belajar pula nak ubah arus yang tak ensam ni kepada jadi straight macam bateri tu ha macam ni yoh jadi cantik elok straight ha itulah dia macam mana dengan Kepandaian mengaturkan komponen diode ni last kali boleh jadi cantik macam ni eh handset. Ah ha, macam lah yang kita nak untuk kita charge handset kita. Ha mestilah arus terus macam ini. Kita tak mau charge handset kita arus macam ini eh. sebab apa? Sebab apa kita tak mau charge handset kita macam ni. Bateri cepat panas. Sebab dia macam gegaji ni. <laughs> Bateri cepat panas dia arus tak cantik arus terus yang tak cantik okey bila bateri cepat panas bateri cepat rosak ha, bateri cepat kong kita panggil eh sebab tu kalau sebab tu kita ada laptop kita ada charger kan kita ada charger laptop kita ada kita ada handset maksudnya kita ada charger handset kan kita pasang plug dekat tepi dinding tu tiga pin tu ni bukan terus masuk ke laptop bukan terus masuk ke apa ke handset kan dia ada dia punya apa ni ha, benda ni lah benda ni lah nak bawa turun voltan dan arus kemudian bawa turun eh, kemudian bagi ubah kita tahu uh, voltan arus tepi dinding tu arus jenis arus apa ulang alik kan eh? Okay. Ha, jadi bila nak masuk ke laptop dan ke handset, kita nak dia daripada ulang-alik jadi straight. Iaitu arus terus. Ha, jadi inilah fungsi alat tu. Ha. Nampak? Alat ni ada, maknanya dalam ni, dalam, dalam alat ni ada diode. Ada diode yang boleh ubah ulang-alik kepada arus terus. Kemudian daripada arus terus yang bergigi macam ni, yang tak handsome kepada arus terus yang handsome, straight. Haa. Waktu itulah kita kadang-kadang kamu mengalami charger yang rosak kan. Charger laptop rosak, charger handset rosak. Uh, Lalu ah kamu nak dapatkan gantian charger kan. Kamu pun beli dekat apa kedai elektrik elektronik. Tapi kamu tak pandai pilih. Kamu pilih hak yang made in Taiwan. Made in Taiwan, maksudnya yang bukan original. Sebab kamu tengok harga murah lagi kan Okay Itu harganya mungkin dalam Contoh untuk charger laptop ha, Harganya murah je harganya Alah Barulah RM40 Kan Sebab kalau nak beli yang original Harganya wow RM180 uh, contoh Okay Kamu tengok alah apa beza dua ni Baik beli hard type made in Taiwan punya RM40 contoh kan? Jimat duit sikit kan? Tapi apa beza yang murah dengan yang mahal? Ha ah, itu. Ahli fizik kena tahu ah. Eh, sejak siapa kau nak Google? Assalamualaikum. Ya ya, ada kelas Ya ya. Okey. Ya ya. Waalaikumsalam warahmatullahi. Okay, Jadi kamu uh, kenapa? Cikgu bagi tahu. Sebagai ahli fizik, kamu dah belajar fizik. Kamu mesti pilih hak mahal ni, beli hak mahal ni dan tidak hak murah ni sebab apa? Lebih berguna sebab dia lebih berguna adalah jawapan bahasa tapi kamu dapat bagi jawapan fizik jawapan dia ada kat sini apa jawapan dia tenaga yang handsome <laughs> bentuk arus yang handsome yang mahal Ah, tengok ni ini yang jenama murah punya murahnya dia punya arus dia tak handsome dia tak Tensor maksudnya tak straight. Ha, tak betul-betul straight. Dia bergelombang sikit-sikit gitu. Ha. Okey, dia tak straight. Dia bergigi gitu. Oh ni, yang ni yang buat laptop jadi rosak. Yang ni yang buat bila cas bateri laptop atau handset jadi rosak. Sebab arus dia tak straight eh. Cepat panas. Okey, lalu lama-lama bila cepat panas, kamu tahu kepanasan ini mu, mu, Mem memusnahkan semua barangan elektrik dan elektronik. Ha, sebab tu kebanyakan barangan yang masih kahabo depa perlu pasang kipas. Laptop ada kipas, PC ada kipas kan. Ha, macam tu. Headset tak ada kipas tapi perlu dikipaskan kat luar <laughs> sebab panas ah ha? main PUBG. <laughs> Okey. Eh? Ha. TV pun ada kipas. Apa lagi? Radio pun ada kipas. Okey, radio hak mahal. Sebab nak kurang nak uh, turunkan suhu supaya tak merosakkan komponen mereka. Ini eh, ni hak murah ni. Charger. RM40. Tapi kalau charger hak original betul-betul mahal. Okay. Made in Nepal. Made in, biasanya made in China. Made in Japan. Japan. Ha? China atau Japan lah. Uh, Taiwan biasanya memang ancok lah. Okay, sebab tu murah. Dia guna daya tak cukup dalam tu. Ha. Huh. Nanti kita tahu. Ha, kalau hak mahalnya tu cantiknya. Dia punya arus. Uh, straight. Ha, jadi kalau guna ni untuk charge handset laptop pun Jadi tak panas. Lambat panas lah. Panas juga. Tapi taklah panas macam ni. Eh. Dan makanya bateri pun tahan lama. Itu pasal lah. Kamu kena beli charger. Kalau charger rosak. Ha, uh, pergilah cari mahal sikit eh? Yang original. Okay eh? Saja cerita lah ni supaya kamu dapat idea. Apa tentang uh, kenapa kita nak, kita kena belajar tentang satu, uh, tentang diod ni. Yang boleh ubah. Pertama, dia ubah daripada ulang alik kepada terus dulu. Terus tu mungkin tak handsome dulu, tak apa. Kemudian macam mana nak handsome kan Arus terus yang tak handsome tu Supaya jadi lurus Cantik elok ha, Ini semua kita akan belajar dalam bab Sub topik kali ni eh. ha, itu, Jadi kamu dah dapat idea Tapi sebelum kita nak boleh Gabung-gabungkan dayok ni Untuk menghasilkan arus ulalik uh, Untuk ubah arus ulalik kepada arus terus Kita kena kenali diri dia dulu Ha, kita kena kenali diri dia dulu. Okey. Binaan dia dulu dan macam mana dia berfungsi. Eh? Ha, macam mana dia boleh buat pergerakan elektron jadi macam tu. Eh? Kita kena kenali binaan dia dulu. Fungsi diod semikonduktor. Kita habis pukul apa? 8.40 9.40. 10.10. 10, eh? Maksudnya 3 waktu. Eh? Okay fungsi diod semikonduktor diod semikonduktor ialah komponen elektronik yang ha, ni nanti akan ditanya soalan ni lah semua yang hitam-hitam ni cikgu cadang kamu buat koleksi lah ha. tulis sendiri lah dalam buku sediakan buku kas tajuknya koleksi definisi ya, eh. ha, kumpulkan semua definisi daripada tingkatan 4 sampai tingkatan 5 ok eh. Dioda semikonduktor ialah komponen elektronik yang membenarkan arus elektrik mengalir dalam satu arah tertentu sahaja. Ha. Jadi tujuan dicipta diod ini untuk membenarkan arus mengalir dalam satu arah sahaja daripada dua arah mengalir dalam satu arah sahaja ha, itu dia tak apa, nanti kita tengok macam mana dia boleh buat macam tu diode semikonduktor dihasilkan dengan menggabungkan semikonduktor jenis P dan semikonduktor jenis N, ini bahan dia nak cipta diode ni kita gabungkan dua bahan ni bahan semikonduktor jenis P dengan bahan semikonduktor jenis N untuk membentuk satu simpang PN. Atau sempadan lah. Gabung dua ni akan jadi ada sempadan kat tengah. Ha? Uh, jadual 5 di bawah menerangkan tentang sambungan diod. Okay. Uh, cuba tengok dulu binaan uh, diod ni. Ha, yang belah, nampak tak belah kiri ni, kawasan ni. Kita macam ada tengah-tengah kan. Tengah-tengah ni ni macam parit lah. Parit atau longkang. Okey. Hak bahan hak belah kiri ni jenis bahan P tu nampak. Maksudnya uh, semikonduktor lah. Dua-dua ni memang semikonduktor. Kamu dah tahu kan semikonduktor. Semikonduktor ialah separuh penempat, separuh uh, konduktor kan. Sebab tu namanya semikonduktor lah. Okay. Ha, ini tapi ini belah kiri ni semikonduktor jenis P hak yang belah kanan ni uh, diisi dengan semikonduktor jenis N okey jadi pertembungan tengah-tengah mereka ini sempadan ini ialah kita panggil sebagai simpang ha, simpang ha? atau sempadan ah ha? simpang ni simpang mautlah <laughs> okey dia okey simpang ni dia special dia special simpang ni dia boleh berubah size maksudnya longkang ni longkang ni boleh berubah size daripada nipis longkang yang nipis ni kepada longkang yang boleh jadi luas macam ni wah special huh? lah. <laughs> Okey. Jadi ideanya macam ni. Kalau kalau longkang ni sempit dan kamu berada di sebelah belah kanan ni, mudah tak untuk kamu lompat pi belah kiri ni? Boleh tak lompat? Ah, ha, perempuan boleh tak lompat kalau longkang tu sempit lah kan? Boleh. Ha, tak boleh lari laju sikit lah kan? Kamu bayangkan kalau Uh, uh, kalau longkang tu dia jadi lebar macam ni jadi besar. Kali ni boleh tak lompat? <laughs> Yo. Yeah. Aiman tak tahu kot dia masih boleh lompat. Kalau selagi kamu boleh lompat lagi tu longkang ni akan lebih membesar. Sampailah last kali tak ada siapa boleh lompat. Ah, oh, tu specialnya longkang ni eh. Uh, dalam istilah fizik ni janganlah panggil longkang ah cikgu saja nak bawa kefahaman yang mudah cikgu sebut longkang lah sebab kamu dah biasa dengan longkang kat luar tu ah. <laughs> jadi dalam istilah fizik ni kita panggil longkang ni sebagai lapisan susutan ha, lapisan susutan okey dia boleh susut jadi nipis dia boleh susut jadi lebar ha, Boleh eh Lapisan susutan melebar Lapisan susutan menipis Okey eh Soalan Soalan Macam mana tiba-tiba dia boleh Longkang ni jadi nipis Dan lapisan susutan ni jadi besar ha, dia ikut apa pula? Ha, jawapannya ialah Dia ikut bagaimana diod itu dipincang sebab hak ni sebab tu kola hak belah kiri disebut litar pincang depan yang hak belah kanan litar pincang songsang pincang depan bermaksud jika dipasang betul komponen ni akan ke kutubannya okey dipasang betul okey katakan Cara nak pasang betulnya ialah, kamu nampak positif ni. Positif ni dipasang pada P. Manakala neg plat negatif ni dipasang pada N. Okey, maka bila pasangan sambungan begini, P ke P, N ke N, maka kita panggil pemasangan itu ialah secara pincang depan. Okey, manakala pincang sonsang bila positif bila positif ni disambungkan pada negatif eh pada n dan negatif ni disambungkan kepada p pula ah, ni. Dia terbalik kan? Bila terbalik, pincang sonsang. Okey, kalau kamu tak faham. Okey. Tengok gambar rajah ni. Maksudnya Kalau kita ada litar Kita ada litar bateri ya, Kita ada sekering Kita positif sini Negatif sini kan Kemudian Cikgu sambung Kita sambungkan wayar daripada terminal positif bateri Sambung macam tu Okay. Hak negatif bateri Sambung pula kat situ Kamu nampak tanda ni binaan diode ni nampak tanda ni macam silver ni silver ni untuk menandakan bahawa belah belah kanan ni adalah negatif ah ha? ketot ha, negatif negatif iaitu n ah ha? n ah ha? maksudnya kalau bagi gambar rajah tengah tu tadi ha ini okey yang ni yang ni jenis p hak ni jenis n semikonduktor semikonduktor N. Ha, yang tanda simbol ni nak bagi tahu N ni lah negatif ah ha? N. Okey. Ah ha, yang satu lagi tak tak payah carilah memang dah tahu lah kalau hak ni negatif hak ni mestilah positif ah. Ha? Okay. jadi bila keadaan sambungan macam ni kamu buat okey iaitu positif tembungkan dengan T negatif tembungkan dengan N Maka ini kita panggil sebagai sambungan pincang depan. Okey, pincang songsang kalau kalau kamu terbalikkan macam ni. Ha, kamu terbalikkan macam ni. Ha, itu. Nampak? Okey, eh. Boleh bayang, Ustaz. Betul lah, sikit. Okey. Ha ni eh. Uh, pincang songsang, bila kamu terbalikkan macam ni. <laughs> Okey. Maknanya positif dah dah tersambung ke negatif. Dan negatif dah sam, disambung ke positif P. Ha uh, ini keadaan ini kita namakan sebagai kamu pincang songsa, eh. pincang songsa. Atau sambung songsanglah. Okey, sambung songsang pincang ni sambung lah. Sambung songsang, sambung betul, sambung depan eh. Lah. Jadi sesuatu akan berlaku bila kamu pincang depan ke atau pincang songsang, bila kamu pincang depan, maksudnya kamu sambung betul lah kan. Maka lapisan susutan ini akan semakin nipis. Bila semakin nipis dia, maka kamu ni Ialah negatif ni eh. Kamu ialah Elektron-elektron uh, elektron ni Biji elektron Sekarang mudah tak lagi Untuk kamu lompat Neutron, Sebab kamu tahu neutron akan tertarik kepada Becah positif kan ha, Ni positif lah Lubang-lubang ha, kosong ni positif ha? Jadi Kamu pun Dengan Sangat mudah Dan gembiranya Lompat ke lubang tu okay? Ha, Elektron ni pun Lompat ke lubang tu elektron ni lompat ke lubang tu. Maksudnya bila elektron boleh lompat, maksudnya elektron boleh mengalir lah kan? Bila elektron boleh mengalir, maka elektron ni tadi hak lompat masuk ke kabel ni pula dan aa, pergi ke terminal positif. Jadi idenya dengan membuat pincang depan ni, akhirnya semua biji elektron yang dilepaskan daripada sel kering ni boleh lalu lah. Boleh lalu. Lalu kita faham bila elektron boleh lalu, sedang lalu, Itulah dia arus Maka wujudlah arus dalam Litar ini Dan diambil kesempatan Dipasang di tengah-tengah itu Apa pun komponen Lampu ke motor ke apa pun Speaker ke Maka menyalalah lampu itu Sebab adanya arus Kerana arus boleh lalu okay, kerana, Kenapa arus boleh lalu Sebab elektron boleh lompat Longkangnya kecil Ha. Okey, boleh eh? Longkang ni ibarat ruang yang kosong lah. Tak ada apa-apa. Okey. Ha ni. Okey, sekarang kita pasang songsang. Atau kita pasang terbalik. Kita tengok lah. Eh? Bila pasang terbalik. ha, <laughs> uh, jadi, uh, cuba tengok terminal negatif ni. Terminal negatif ni melepaskan biji elektron kan. Okey, lalu sini. Lalu sini. Aik, dia tengok. Um, menyebabkan oh ini positif kan jadi elektron pun masuklah dalam ni dia masuk dalam ni jadi jadi elektron akan memenuhilah semua apa ni semua lubang kosong ah lubang-lubang kosong yang ada tu okey sebab negatif tertarik kepada positif kan tak ada masalah okey am uh, Okey. Kemudian elektron yang ada dalam ni sepatutnya boleh lompat ke sini lah kan. Tetapi elektron yang ada kat sini tengok kat belah ni eh sudah pun ada elektron hak datang daripada hak ni. Elektron hak terminal negatif ni. Sudah pun memenuhi sini. Jadi elektron ni belah kanan tengok elektron belah kiri ni. Jadi elektron belah kanan Dah tak dapati ada ruang kosong Untuk mereka lompat Lagi pula sesama mereka kan bergaduh Elektron dengan elektron kan Sama cas akan menolak betul tidak Bila menolak Jadi tak naklah elektron hak Belah kanan ni pergi Lompat masuk ke uh, P ni Sebab dah dipenuhi Dan sama cas Dia pun menolak Jadi menyebabkan sebaliknya sebaliknya biji biji elektron ni dapati daripada lompat ke sini lebih baik P kat sini sebab elektron ni tengok eh sini sini positif lah positif bateri ni ah ha, daripada lompat sini baik pi ikut sini ah ha, kat sini jadi bila elektron ni lompat pergi ke sini masuk pergi sini ikut kabel ni menyebabkan lapisan susutan ni semakin lebar semakin lebar sebab bilangan elektron ni dah dah kurang sebab lompat pergi ke plat positif ni jadi ha, jadi hak ni longkang hak belah ni tertarik ke sana longkang hak blok sini tertarik ke sana jadi lebar tengah ruang kosong tengah jadi lebar ah ha, itu pasal lah elektron sini tak nak Uh, elektron hak blok sini tak mau lompat ke blok sini. Ah kan sini banyak elektron kan? Mungkin kita fikir bila elektron sini dah pergi sini akan meninggalkan ruang kosong P ya, eh. ruang kosong macam tu tadi. Sepatutnya elektron belah kiri ni boleh lompat ke belah sini sebab uh, belah sini sebab telah ditinggalkan kosong. Tapi tak sempat elektron belah sini nak lompat ke sebelah kanan ni kerana Dah tak mampu sebab longkang ni sudah membesar. Jadi tergantunglah mereka duduk kat situ. Yang ni dah tak dah tak ada elektron dah. Okey, jadi longkang jadi besar. Jadi maksudnya elektron sini tak boleh tak bolehlah nak lompat pergi lalu lalu tak ada lah arus. Bila elektron tak boleh bergerak sebab semua sangkut situ, Maka Tiada lah arus Bila tiada arus Lampu ni tak menyala Boleh faham tak penerangan ni Okay, eh Yeah. Ha, penerangan yang handsome kan <laughs> Okay Ah, ha, Itulah dia lah. Lah, ni, eh, tu tadi cara cikgu cerita lah ha? Cerita secara kampung Secara yang cikgu Mengagapkan kamu boleh faham ha? Cerita cara kampung lah ha? Duduk lepak kedai Kedai apa ni? Kedai roti canai Order roti canai Ayak Kopi, minum, ayak teh Sambil cerita cara kampung lah Kadang-kadang cerita cara kampung ni Kamu lebih cepat faham lah. Itu pasal cikgu cerita jugalah Cara kampung ah ha, Ni cerita secara Secara ilmiah lah Kamu kena cerita macam ni lah Jangan cerita macam cikgu lah Okay. ah ha, nanti nak tulis jawapan cerita macam ni prinsip kerja diod lah. Okay, mari mulakan. Apabila apabila diod dipincang depan, lohong akan bergerak ke arah semikonduktor jenis N. Okay, lohong. Okay, lohong akan bergerak. Maksudnya, uh, ruang kosong ni akan bergerak ke N manakala elektron akan bergerak ke arah semikonduktor jenis P. Ha, ni, ini bergerak sana, hak lohong bergerak ke sana. Lohong ni maksudnya ruang kosong lah. Okay. Kamu kena cerita macam mereka cerita. Lapisan susutan menjadi nipis. Memang menjadi nipis lah sebab lohong pergi sana. Uh, apa ni? Uh, uh, elektron pergi sana. Jadi longkang menjadi semakin nipis. Eh. Mereka dua semakin nak bertemu. Voltan simpang V merentasi lapisan sus susutan berkurang dan rintangan diod menjadi sangat kecil. Voltan simpang V merentasi lapisan susutan berkurang. Voltan simpang. Okey, ni voltan simpang ni. Okey, voltan simpang menjadi kurang. Um Okey, kena sebut macam tu ah voltan simpang V merentasi lapisan susutan berkurang dan rintangan diod menjadi macam mana boleh bermaksud begini rintangan diod menjadi sangat kecil kerana kesusahan untuk kamu nak lompat apa lompat longkang ni dah jadi kurang kan bermaksud rintangan tu dah kurang itulah dia Rintangan Di diode menjadi sangat kecil Sebab longkang dah semakin nipis Ya, okay, eh? kamu faham macam itulah Kemudian Arus boleh mengalir Melalui diode Dan mentol akan menyala ha, Ni dia punya Ayat last kamu kena sebut eh? Waktu nak cerita prinsip Kerja litar uh, jika dipincang depan eh? Jadi arus boleh mengalir Melalui diode dan sebagai akibat mentol akan menyala. Okey, ni ini sorry, sebagai akibat arus boleh mengalir melalui diod itu adalah akibat apabila punca lapisan susutan menjadi nipis dan uh, sebagai bukti mentol akan menyala. Ini sebagai bukti eh, ya. mentol akan menyala. Okey, sekarang kita pincang songsang. Tengok ayat yang handsome macam mana. Apabila diod dipincang songsang lohong dan elektron masing-masing akan bergerak menjauhi lapisan susutan. Okey. Menjauhi eh sebab lohong mestilah tertarik ke cas negatif kan? Sebab dipasang ke terminal negatif. Okey, negatif pula mestilah tertarik kepada a uh, positif sebab dipasang pada terminal positif. Sudahnya, hak ni tinggal ke pergi ke kiri hak ni pergi ke kanan. Oh jadi tinggal ruang kosong. Nah tengah jadi lepar eh. Lapisan susutan menjadi lebar. Hak ni tadi lapisan susutan jadi nipis. Hak ni sebagai akibat uh, lohong dan uh, elektron menjauhi lah, uh, kamu kena sebut lah, step by step. Apa jadi berikutnya? Lapisan susutan menjadi lebar. Kemudian susulan daripada dia ni apa apa pula berlaku? Voltan simpang V merentasi lapisan susutan meningkat. Ha, yang tadi me, berkurang. Ha, yang ni kamu kena sebut meningkat eh. Ha, v ni nampak. Dia semakin meningkat. Beza beza keupayaan atau voltan ha. Voltan simpang kita panggil eh. Ha. Kena letak perkataan simpang lepas voltan ha. Voltan simpang V merentasi lapisan susutan meningkat meningkat sehingga mencapai beza keupayaan bateri. Uh, rintangan diod menjadi sangat besar. Okay, berbeza dengan hak ni menjadi sangat kecil. Yang ni jadi sangat besar lah, Rintangan diodnya. Sebab nak kesusahan nak langkah longkang hak besar ni, rintangannya semakin tinggi. Eh. Arus akan berhenti mengalir dan mentol tidak menyala. Okay, ini akibat arus akan berhenti mengalir. Akibat susutan menjadi lebar. Dan ini bukti dia. Bukti bahawa arus berhenti mengalir. Mentol tidak menyala. Ha, boleh bagi penerangan macam tu. Ada empat ayat ni. Satu ayat ni satu markah. Okay, boleh eh. Ha, kena rajinlah menulis. Ah ha, duduk saja-saja sembang dengan kawan tu melalui Google Meet. Kamu boleh buat Google Meet sesama kamu. Ah ha, sembang tentang benda ni. Ha <laughs> boleh juga ah. Ha? Tak boleh bersemuka, ha boleh. Sem bersemuka kat online ha, sembang benda ni. Okay Ah ha? uh, apa lagi? Okey. Setakat ni ada apa soalan? Okey eh. Ha? Ok dah tak jauh ni Tinggal lah 2-3 muka surat ni Asalkan kamu faham yang Detail mengenai ni ha, Berikutnya penerangan dah jadi lebih mudah ha. Ok kita teruskan uh, Galeri maklumat Apa maklumat tambahan ni Kena baca juga Semikonduktor jenis P Dan semikonduktor jenis N Terhasil menerusi proses pendopan Apa benda uh, pendopan ni ini pun kena ambil tahu. Proses pendopan ni boleh dibuat soalan. Iaitu, soalan akan tanya. Soalan SPM pernah banyak kali tanya. Terangkan proses pendopan contoh. Jadi, kamu kena bagi ayat ni. Iaitu, atom bendasing dicampurkan ke dalam struktur kekisi. Hablor semikonduktor tulip. Pembawa cas majoriti bagi semikonduktor jenis P ialah lohong manakala bagi semikonduktor jenis N ialah elektron. Pembawa cas majoriti ya. Eh. Pembawa cas majoriti bagi N jenis N, lohong manakala pembawa cas majoriti terbanyak bagi semikonduktor jenis N ialah elektron. Okey. Lohong bertindak sebagai pembawa cas positif. Okey. Um, lohong ni sebenarnya neutral lah, neutral. Sebab tak ada. Oleh kerana dia neutral, dia dianggap sebagai cas positif lah sebab adanya cas negatif. Cas negatif akan tetap boleh pergi ke cas uh, apa ni yang uh, tak ada tak bercas lah, tak bercas. Lohong kosong ni maksudnya kosong lah, tak ada apa-apa. Ha, jadi dia dianggap sebagai pembawa cah positif jugalah. Okey. Tu maksud beza keupayaan lah. Berbeza ke, kepekatan elektron lah. Ha, jadi kamu ini boleh ambil, ini mesti juga ambil, ambil dan masukkan dalam koleksi definisi ya. Okey eh. kegunaan a uh, diod semikonduktor dan kapasitor dalam rektifikasi arus ulang-alik. Gambar di sebelah menunjukkan sebuah telefon pintar yang disambungkan kepada bekalan kuasa arus ulang-alik di rumah. Namun begitu, telefon pintar hanya dapat dicas dengan arus terus. Betul? Yang kita bin bincang panjang lebat tadi. Bagaimanakah diod semikonduktor dapat menukarkan arus ulang alik kepada arus terus? Ha, kali ni nampak tak kepala ni? Dalam kepala ni lah canggih sebenarnya ada diod lah. Ha? Ha, dalam kepala setiap charger tu ada beberapa komponen elektronik. Yang pastinya salah satunya ialah komponen diod yang membenarkan aliran arus ke satu hala sahaja. Ah itulah apa tak ada kita tak. Cikgu tak datang pada kesimpulan tadi. Ah itulah binaan apa ni diod yang menyebabkan bagaimana kalau dipasang dengan pincang betul, pincang depan menyebabkan arus boleh mengalir satu arah saja. iaitu arah apa ni? Ah positif ke negatif sahaja. Kan? tapi kalau diterbalikkan dipasang terbalik maka ha tak boleh arus mengalir dah nampak tak jadi arus, arus, arus boleh mengalir bila pincang depan arus tak boleh mengalir bila pincang sosang itulah yang dimasukkan tadi macam mana diod ni hanya boleh membenarkan aliran mengalir dalam satu arah sahaja tidak arah yang sebaliknya Proses penukaran arus ulang-alik kepada arus terus Okey, apa nama proses tu? Proses yang nak tukar arus ulang-alik kepada arus terus Proses itu namanya Rektifikasi ah, Jadi, ah, berikutnya Bila perkataan ini dilawangkan Rektifikasi Kamu dah faham Maksudnya satu proses untuk tukar arus ulang-alik kepada arus terus. Ha, boleh eh. Jadi ini pun sama masukkan dalam koleksi definisi ya. Eh? Soalan katanya berikan definisi, definisi rektifikasi contoh. Atau beri, berikan nyatakan maksud rektifikasi yang ini kamu bagi kamu bagi jawapan ni. Eh? Proses penukaran arus ulang-alik kepada arus terus. Okey, jangan jangan buat terbalik. Jangan sebut proses penukaran arus terus kepada arus ulang-alik ha, Jangan terbalik pula okay, eh? Terdapat dua jenis rektifikasi Iaitu rektifikasi gelombang separuh Dan rektifikasi gelombang penuh ha, Gelombang separuh tu apa dia? Gelombang separuh tu ialah Gelombang separuh itu ialah yang saya lukis tadi Okey. Ah ha, ni separuh. Okey, separuh ada, separuh hilang. Hmm. <laughs> separuh ada, separuh hilang. Separuh ada, separuh hilang. Ha, ni separuhlah. Sebab yang hilang tu sebab kawasan bawah ni di di sekat aliran arusnya oleh daya. Nampak? Ah ha, tu jadi separuhnya. Okey, rectifikasi separuh gelombang. Habis, apa dia pula rektifikasi gelombang penuh? Ya, had, separuh hat bawah ni tak dihilangkan. Sebaliknya, dilipat naik atas. Ah ha, dilipat naik atas. Jadi, bergabung dengan mengisi ruang kosong yang ada di atas. Bergabung dengan yang sedia ada. Haa, inilah dia. Haa, uh, yang kita panggil sebagai rektifikasi gelombang penuh. Haa. Yang mana satu yang hak kita nak? Yang kita nak sebenarnya yang ini rektifikasi gelombang penuh ha, Siapa nak buat arus jadi Arus terus jadi terputus-putus ha? Kan? Ha, kita nak dia jadi penuh lah. Jadi bawah ni tak terbazir lah. Tenaga hak bawah ni tak terbazir Kita lipat naik atas Nanti ada cara kita macam mana Kita nak lipat arus kat bawah ni naik atas ha? Nanti kita tahu Okey eh tapi kena cerita jugalah Macam mana nak buat Rektifikasi gelombang separuh Supaya separuh ni boleh Berbantu ber, Terbantu ini untuk cerita hat, Macam mana nak buat gelombang penuh pula eh. Sebab tu kena cerita jugalah uh, Rektifikasi gelombang separuh ni Setakat ni ada soalan Ni dah tak lama ni Sikit je Okey eh. Boleh ke berhenti setakat ni? Okey Nanti uh, video hak berikutnya cikgu sambung lah. Cikgu akan uploadkan dalam. Combine dan upload dalam channel. Boleh eh? Kita berhenti sampai sini boleh? Untuk kamu teruskan buat apa? Buku kerja lah. Habiskan buku kerja PBD Eh? Untuk ruangan untuk kamu nak tanya soalan ke apa-apa. Macam mana? Okey Sementara tu kamu macam biasa kamu type nama kamu sebagai apa kewujudan kehadiran Kamu type dekat in call messages. Okey, kamu type sekarang eh. Aktiviti 5.5 tujuan membina litar rectifikasi. Okay, kita ada dua dua set radas ni yang atas ni untuk rektifikasi gelombang separuh yang bawah ni set untuk rektifikasi gelombang penuh okey ini ni dia ada siap dah ni dia punya kotak ni kotak elektronik ni okey apa yang ada atas kotak ni telah dipasang Untuk kamu siap eh? Kalau kamu Perasan tu Itu komponen apa itu Ini komponen uh, Diode eh? Satu je diod. Dia pasang satu diod je eh? okay. uh, Jadi Kalau kamu boleh buat Sebenarnya Kalau tak ada kit ni pun tak apa eh? Boleh buat sendiri pun eh? Beli kat kedai beberapa komponen pasang sendiri. Cuba tengok litar dia ni. tu ada simbol diod tu. Okey. Uh, jadi uh, okay. kita ada juga peri sedikit perintah kat situ. Okey, kemudian ada swiss Kemudian ada uh, satu kapasitor situ. Okey, yang ni uh, ne terminal negatif punya ha, atas ni terminal positif punya buat detail jadi macam tu simple saja. ok kemudian masukkan ini input kita bagi masukkan voltan 12 volt arus arus ulang alik AC tu dalam English alternate current macam ni eh. kita bagi arus ulang alik Okay. Jangan bagi arus terus Kena bagi arus ulang-alik Sebab kita nak tengok Macam mana Gunakan kaedah ni Boleh uh, Ubah arus ulang-alik kepada arus terus ha? Sebab tu Kena bagi arus ulang-alik lah Kalau wawai dah bagi arus terus Nak pergi arus terus buat apa ha? Dah memang elok buat apa nak ubah ha? okay. Jadi kalau kamu perasan tu Ini Dekat sini kita pasang kepada osiloskop Okey. Yang ni bentuk gelombang yang terhasil. Kalau kamu pasang tu. Um, tu pun tengok bentuk gelombang tu apa jadi. Uh, naik atas, putus. Naik atas, putus. Naik atas, putus. Nanti kita tengok macam mana sambungan macam ni boleh jadi macam tu. Untuk yang rektifikasi gelombang penuh. Uh, kita ada juga kotak kit ni dia punya cara sambungan dia lain sikit. Okey, kalau kamu pasang ni, kita masih gunakan komponen diod. Lah. Dan ada berapa banyak? Ada sebanyak empat. Ha, ada sebanyak empat untuk mendapatkan gelombang yang hilang kat bawah tu boleh lipat naik atas. Ha, tu. Itu bila lipat naik atas jadi penuh. Ha, itu pasal dipanggil uh, penuh lah lemah penuh ni. Okey, jadi maknanya tak terbazir. Uh, tapi kena guna empat diod lah dan membuat susunan diod begini. Okey, nanti pun kita bincang dia kenapa susunannya begini. Okey, cuba tengok dulu. Ha, uh, perasankan dulu dia punya bentuk graf dia macam mana. Okey. Uh, kemudian sama terminal positif atas um, Lita atas dan lita bawah Sebenarnya tak ada terminal positif atau negatif Sebab ini adalah uh, Arus ulang alik Dia akan bertukar ke apa kekutuban ni Positif, negatif Positif Nanti positif blok bawah Nanti positif blok atas Saling bertukar begitu Ini pun sama Jadi kalau kamu pasang untuk separuh gelombang kita guna satu saja diod untuk uh, penuh gelombang kita kena guna Empat diode. Rektifikasi gelombang separuh. Kita bincangkan dulu. Satu kitaran lengkap arus ulang alik terdiri daripada dua separuh kitar iaitu separuh kitar positif dan separuh kitar negatif. Separuh kitar positif ialah yang gelombang yang bermain di sebelah atas paksi x. Okey, tu semua adalah apa nama kitaran positif ah. Manakala yang di sebelah bawah ni bawah paksi x ialah kitaran negatif. Okey semasa separuh kita positif diod semikonduktor adalah pincang depan dan membenarkan arus mengalir melaluinya okey masa masa dekat sini positif ha, eh? sini positif sini negatif okey masa ke kutuban apa arus ulang-alik atas ni positif atas ni negatif jadi kita tahu arus akan mengalir daripada plat positif lah. Okay, dan kembali ke sini. Eh. Maka sewaktu positif sini, uh, maka diod ini adalah pincang depan lah. Pincang depan maksudnya sambungan adalah betul positif dengan positif diod dan negatif belah sini. Eh. Jadi bila pincang depan boleh, boleh lalu lah ah uh, maksudnya dia punya longkang tu jadi sempit kan dia punya lapisan susutan tu jadi sempit jadi boleh boleh lalu okey maksudnya diod membenarkan arus lalu okey maksudnya had belah atas ni semua ah uh, diod benarkan lalu okey tapi bila mai pusingan ni, yang belah bawah ni kitaran belah bawah yang tadi positif sekarang bertukar ke kutuban dah jadi negatif negatif atas positif pula bawah. Jadi makanya negatif kepada positif diod ni tidakkah seakan diod ini menjadi pincang pincang songsang. Jadi kita dah tahu bila pincang songsang. Eh uh, maknanya positif arus cuba mai belah sini eh. Ah uh, belah jadi positif pula my belah sini sedangkan ini adalah negatif diode. Jadi arus tak dapat lalu lah. Bila pincang sonsang, diode tidak membenarkan arus lalu. Okey. Bila tak membenarkan arus lalu, jadi tidak adalah arus yang lalu ke R ni. Maka jadi tak ada arus lah terputus lah. Nanti pasal terputus lah. Ha? Okey. Kemudian kembali balik ke kutuban berubah balik. Atas jadi positif balik, bawah jadi negatif. Maka a uh, diod pincang pincang hadapan baliklah. Jadi uh, arus dapat lalu balik. Uh, arus dapat lalu, maka arus dapat lalu juga ke uh, menerusi perintah R ni. Jadi perintah R mendapat baliklah. Uh, gelombang ni belah atas. Okey, bila tukar balik kutub, tak dapat balik bawah. Tukar balik kutub positif di atas dapat balik atas. Ha, itu pasal lah. Bagaimana susunan ni, satu diod ni arahnya uh, membenarkan aliran arus satu hala sahaja. Tetapi bila arus nak patah balik tak boleh. Ha, semua yang bawah ni semua terhalang. Ha, itu pasal kita arahnya mendapat rektifikasi gelombang separuh Okay, boleh faham ah. Ha? <tuh> Semasa separuh kita negatif, diod semikonduktor adalah pincang songsang dan tiada pengaliran arus. Proses rektifikasi separuh kitar ini dinamakan rektifikasi gelombang separuh. Okey, kena hafal ni eh? semua ni. Pincang songsang, rektifikasi gelombang separuh. Cara nak sebut. Eh? Ha? Sebab nanti kamu akan banyak beri penerangan untuk satu topik ni. Seperti yang ditunjukkan dalam rajah 5.8 ini ya. Okey. Rektifikasi gelombang penuh. Susunan empat diod seperti yang ditunjukkan dalam rajah dinamakan rectifier tertimbang. Susunan ini membenarkan arus mengalir dalam satu kitar lengkap pada arah yang sama melalui beban R. Okey. Sekarang kita mulakan. Tengok macam mana boleh jadi yang bawah tu boleh lipat naik atas. Separuh kita positif. Uh, diode D1 okey. Uh, pertama tengok dulu dengan jelas susunan dia uh, cuba tengok diode ni dia macam anak panah menuju macam ni eh. menuju macam ni dan tuju macam ni yang belah sini pun tuju macam ni macam ni, uh, tu cara pasang okey, cara pasang, jangan terbalik uh, diod D1 D1 ni dan D2 adalah pincang depan ok D1 dan D2 pincang depan ok maknanya positif dekat bekalan ni kuasa ni positif atas belah atas jadi bayangkan arus lalu macam ni ok bila sampai simpang ni ada dua simpang arus nak lalu, nak lalu mana satu arus tak boleh lalu menerusi D4 ni sebab pincang songsang kan Pincang songsang tidak membenarkan Arus mengalir <coughs> okay. Jadi arus hanya ada satu pilihan Lalu dekat D1 sahaja ha, Itu pasal lah D1 di, disebut sebagai Pincang <coughs> Pincang uh, depan eh. Lah. Pincang depan okay, jadi arus pun mengalir terus. Ha, bila sampai sini pula, ada dua simpang ni sama juga arus mendapati D3 ni darat 3 ni D adalah di pincang song sang maksudnya arus tak boleh mengalir situ D satu pilihan sajalah arus boleh lalu sini saja lalu sini dan masuk ke merentasi perintang R ni kemudian ok telitikan kawasan ni tak bersambung itu pasal dia buat sedikit naik macam tu ah nak tunjuk kata tak bersambung okey naik begitu dan bila sampai sini sama juga ah ada dua simpang jadi boleh pi belah sini okey dan boleh pi belah sini ah jadi tapi arus tak akan pi belah lah sebab ah sebab dia nak ke, kena kembali kepada terminal negatif bateri lah. Jadi dia, dia pilih sini lah. masuk sini. Bila masuk sini, sampai uh, tiba juga pada dua simpang. Okey. Jadi sama juga dia takkan pi ikut sini. Dia akan pergi ikut sini eh. Dan kembali kepada terminal negatif. Ha, jadi lagi sekali arus mengalir macam itu. Macam ni. Kemudian masuk sini. Dan masuk sini. Okey. Ah ha, jika positif di atas, negatif di bawah. Kita teruskan. Manakala diod D3 dan D4 adalah pincang sonsang. okey, ketika arus masuk sini, arus tak dimasuk sini, tak dimasuk sini. Sebab masa tu adalah D3 dan D4 adalah pincang sonsang. Oleh itu, di satu dan di dua mengalirkan arus manakala di tiga dan di empat menghalang arus seperti yang ditunjukkan. Okey. Itu separuh kita positif. Maksudnya positif belah atas dulu. ah sekarang, separuh kita negatif. Maksudnya, bertukar ke kutuban. Maksudnya, kali ini positif belah bawah pula dan negatif belah atas. Okey, kita nak cerita macam tu pula ah. Ha? Itu okey, bila bila positif belah bawah, maksudnya arus lalu kot bawah lah. Arus lalu kot bawah. Okay, kita tengok jalan yang boleh di, dilalui dan jalan yang tak boleh didal, dilalui. Ingat lah, arus yang lalu sini akan kembali balik ke terminal negatif lah. Ha? Belah atas. Okay, fikirkan. Jadi arus pun lalu sini. Uh, okay, sini bila sampai sini ada dua simpang. Jadi arus nak lalu mana satu? Simpang ini atau simpang ini? Arus tak boleh lalu simpang ini di dua kerana kali ini di dua adalah adalah pincang songsang kepadanya. Jadi uh, arus uh, akan akan melalui di tiga. Okey, kerana pincang depan. Bila sampai sini ada dua simpang juga. Jadi arus dapati di satu ni adalah pincang songsang. Bermaksud tak membenarkan arus mengalir. Jadi arus lalu dekat sini lah. Okey, lalu sini. Masuk sini, Meretasi R ni. Kemudian ikut laluan ni, naik sini balik. Okey, bila sampai sini, sama juga kita ada dua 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 simpang tapi ingatlah arus takkan lalu sini sebab sebab kalau dia lalu sini dia takkan kembali ke terminal negatif ni okey dia akan lalu sini dia akan lalu sini sebab paling dekat untuk kembali ke terminal negatif dan okey bila sampai sini ada dua simpang juga okey sama juga arus tak akan kembali ke sini eh. Sebab dia paling dekat nak nak kembali balik ke terminal negatif sini. Eh. Jadi arus masuk sini dan masuk ke terminal negatif. Okey lagi sekali. Ah uh, bergerakkan arus lalu di bawah bawah sebab positif bawah bawah. Lalu macam ni sampai sini, lalu sini. Sampai sini, lalu sini. Lalu sini naik atas lalu sini pilih lalu sini naik sini dan kembali ke terminal negatif jadi kalau kamu pasang tak kira kitar positif atau kitar negatif bila ideanya yang kita positif pun bawa arus akan bawa arus pusing kot belah atas ni turun kot belah bawah dan lalu perintah R ni kembali. Dan pada kita negatif pun sama juga. Dia akan lalu, dia lalu arus lalu belah atas juga dan turun ke bawah. Lalu perintah R dan kembali ke asal. Ini pun sama turun ke bawah. Ini pun sama turun ke bawah. Jadi, bila kita tarik wire ni, dua wire ni. Okey. Kita pasangkan wayar ni secara bersiri. Ah, sorry secara selari kepada perintang R ni maka kita dapat rekod dia punya bentuk gelombang pada uh, alat yang dinamakan osiloskop ha? macam tu tadi alat ni okey maka kita akan dapati osiloskop dia bagi bacaan macam tu ha, dia bagi gambaran macam tu ah ha? ha, ni yang ini yang separuh positif punya ni separuh kita positif. Yang hak ni, hak separuh kita negatif punya ni. Kenapa naik atas? Sebab dia pusing daripada atas juga turun bawah. Walaupun separuh kita negatif. ah ha, itu pasal lah. Dia jadi, posit, ah uh, dia jadi gelombang naik belah atas. Okay. Kalau lah arus tu main kot sini. Main kot bawah naik ke atas. Uh, maka yang akan direkodkan uh, ke Votan uh, voltan ke, ke, osiloskop ni arus ke osiloskop ni ialah dia akan jadi bawah macam ni lah dia akan turun bawah uh, tapi pasal dia pusing ke atas juga ah, uh. Ha, uh, daripada atas dia pusing dan kembali ke bawah dan akhirnya kembali ke terminal uh, itu pasal lah ha, uh, tu cara macam mana mereka lipat naik separuh kita negatif ni lipat naik atas ha, dengan membuat jambatan yang unik macam ni ha, jadi kamu telitikan betul-betul lah ha, tengok betul-betul boleh cuba cuba menjadi arus dan cuba ikut eh. sekejap jangan lupa tukar kutub ha, ikut balik eh, pusing memang kamu pun takkan ada pilihan sebab akhirnya sampai pada titik ni kamu akan pusing ke atas juga pusing daripada atas pusing ke bawah Proses reaktifikasi yang membenarkan arus mengalir dalam satu litar lengkap pada satu arah yang sama dikenali sebagai reaktifikasi gelombang penuh. Ini adalah definisi juga ni. Kamu kena catat dalam koleksi definisi sebab soalan katanya apa itu reaktifikasi gelombang penuh. Kamu bagi jawapan macam ni ya. Paparan rektifikasi gelombang penuh pada skrin osiloskop sinar katod ditunjukkan dalam rajah di bawah. Okey. Ini bentuk gelombang input yang asal. Gelombang input ini, dua-dua ni yang asal. Okey, sebelum dilalui lah dalam litar diod tu, dalam litar rektifikasi. Selepas dah dilalui dalam rektifikasi gelombang penuh, ah ini hasilnya. Okey. Semua gelombang semua dilipat naik atas. Okey. Berikut adalah beberapa jenis arus lazim yang diperoleh dalam kajian elektronik. Arus terus yang rata adalah penting untuk litar berfungsi dengan baik. <tuh> Jadi Okey ini contoh arus ulang-alik, ulang-alik. Uh, -ulang Masih ingat kenapa ulang-alik? Kerana dia bermain di dua kawasan, paksi atas X dan paksi bawah X. Okey eh. Ah bukan sebab dia pergi depan dia patah balik eh. Kita tak boleh patah balik. Siapa-siapa, apa-apa makhluk pun, apa-apa gelombang pun tak boleh patah balik ke zaman zaman silam ah. Eh? Okay, jangan disalah faham maksud ulang alik ni. Ulang alik ni maksudnya naik atas turun bawah, naik atas turun bawah. <coughs> ini contoh arus terus, ini pun contoh arus terus. Cuma nya ini arus terus yang tidak elok, tidak mantap, ini arus terus yang mantap. Maksudnya memang betul-betul terus eh, ha? cantik elok, tidak bergigi macam ni eh. <coughs> Okey. Sikit lagi. Kalau kamu pasang, kita ada pasang satu kapasitor, satu komponen yang baru pula. Ha, yang ketiga. Okey. Kita ada diod, kita ada perintah. Kali ni kita ada kapasitor. Apa tujuan kapasitor tu? Ha, tu kita nak. Ha, kali ni nak beritahu apa tujuan kapasitor tu. Kapasitor sebagai perata arus. Ha, ni kena hafal lah. Ha? Kalau soalan boleh akan tanya apa tu, apa fungsi kapasitor di dalam litar rektifikasi. Kamu jawab kapasitor berfungsi sebagai perata arus. Rectifikasi rektifikasi gelombang separuh dan gelombang penuh kedua-duanya menghasilkan arus output yang tidak rata. memang tak rata lah. Ni baru rata. Ni tak rata. Okay, dia ber, berbentuk lah apa-apa. Bentuk pun. Oleh itu, Kapasitor sebagai perata arus perlu digunakan dalam litar rektifikasi. Maksudnya bila guna kapasitor tu daripada bentuk gelombang macam ni boleh jadi uh, sehandsome macam ni. Eh. Ha, nanti kita tahu sebab apa ha? ada kat belakang ni. Okay, tengok ni perataan output rektifikasi gelombang separuh. Okey. Maknanya kita masih guna litar rektifikasi gelombang separuh yang sama. Cuma nya dekat situ sebelum R ni kita pintahkan untuk pasang satu komponen kapasitor macam tu. Okey, itu simbol untuk kapasitor, dual dua straight macam tu ah. Okey. Kalau satu panjang satu pendek tu, itu itu sel kering eh. DGI Okay, kalau dua dua sama straight tu, uh, sama panjang, itu adalah kapasitor. Okay, dengan label C, kapasitor. Okay, uh, apa fungsi kapasitor ni? Fungsi kapasitor ni ibarat sebagai bateri, sebagai sel kering yang kecil. Tujuan dia untuk simpan cas yang Sekejap sahaja Untuk buang cas Untuk simpan cas Sekejap kat dia Dan Buang cas Sekejap sahaja Lepas tu simpan balik Lepas tu buang balik Dia macam bateri lah Bateri boleh simpan cas dengan Banyak dan lama kan Dan nak, masa nak simpan Cas kat bateri pun lama Dan masa nak buang cas balik Daripada bateri pun lama Ha ini memang macam bateri lah tak, cumanya dia beza dia dengan bateri ialah dia simpan cepat cas dan dia buang pun cepat. Ah, ha, dia macam mini bateri. Okey. Okey, bayangkan bila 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 arus boleh mengalir sebab pincan depan ni okey lalu kat perintah R ni maka Uh, jadinya ar, jadinya sepatutnya jadi bulat macam tu ah ha? jadi separuh kitaran positif macam tu lah penuh ah ha? gelombang penuh tapi bayangkan sebab tu arus lalu dekat sini R arus juga lalu dekat C eh masuk kat C ni maksudnya C juga dicas ah ha, C bagaikan dicas tengah dicas Ha, maksudnya C mengambil kesempatan untuk simpan cas okey. sementara ada arus ni jadi C ni dia kebas sikit lah arus ha, dia kebas sikit lah arus daripada ditar ni semasa pincang depan ni, semasa arus boleh lalu okey. Okey masa tu dekat sini eh ha, masa arus boleh lalu ni dekat sini eh ha, jadi dia lalukan R dalam masa yang sama arus cas ok uh, simpan tenaga dekat C ni eh. Okey, bila sampai sini Okey. Um, bila sampai sini ialah uh, arus tu dah mula turun balik lah kan. Turun balik eh. Okay, tu maksudnya arus dah kurang balik. Tapi uh, kapasitor ni tengok eh arus kat sini dah kurang balik eh. Jadi kapasitor ni yang tadi dah simpan charge Lepaskan balik cas dia. Buang balik. Supaya support hak kawan ni yang dah kurang cas. Jadi, sepatutnya turunlah nilai apa arus yang melalui R ni. Turun lah. Turun macam ni. Tapi, rupanya tak turun. Dia dia jadi straight macam tu. Straight turun dengan lambat. Sebab apa turun dengan lambat ni? Mana litar tu dapat cas tambahan ni? Ah ha, litar ni, R ni dapat tambahan cas daripada cover backup daripada bateri C ni. Ha, C ni lepaskan balik. Ha, jadi, bercantumlah arus daripada C ni dengan arus yang sudah kurang. jadi, top up lah. Jadi, ha, tu. Terpaksa dia ambil masa lama nak nak turun. Okay. Sampailah situ, kamu tahu apa berlaku lah kitaran negatif ni. sudah jadi pincang songsang. Maksudnya, arus tak mengalir dah. Ha ya okay, arus tak mengalir ya. tetapi um, apa nama ni C ni masih arus arus masih mengalir dekat R sebab sebab arus yang diambil daripada C ni C ni jadi bateri sementara Okay, semasa pincang songsang C ni bagaikan bateri sementara bagi arus dekat R ni itu pasal dia jatuh begitu Okay, kalau tengok kalau ikutkan tak ada apa-apa dah tengah ni ya. tak ada apa-apa arus Ha, tak ada apa-apa be uh, beza voltan eh <tuh> kemudian bila dah tiba masa bertukar balik ke kutuban jadi pincang depan balik uh, arus naik balik eh uh, arus boleh lalu balik uh, dan sama juga bila arus tengah naik tu jadi arus lalu dekat R dalam masa yang sama arus lalu kat C ingat tadi C telah digunakan habis eh Ah C telah discharge habis dia punya arus. Uh, tapi kali ni uh, arus yang utama ni juga masuk kat C dan cas balik dia. Cas balik dia. Uh, jadi dia dapat penuh balik bateri. Okey. Masa ni uh, kapasitor ni tak perlu discharge lah. Tak perlu discharge sebab apa? Uh, sebab Uh, arus penuh ah uh. arus penuh jadi kapasitor mendapati tak perlu bantuan ah uh. uh, tak perlu dibantu okey penuh uh, bila sampai sini uh, arus sudah kurang balik bila kurang balik C akan lepaskan balik arus dan untuk top up pada R ni lalu balik okey uh, itu pasal dia, dia turun dengan lambat ah uh, begitulah dia itulah nya macam mana C ni boleh Kapasitor ni boleh dibuat sebagai perata arus. dia ibarat bateri yang backup. Kalau uh, voltan tu dah susut, uh, jadi dia backup lah. Dia lepaskan dia punya voltan dia sendiri. Ya? Macam tu. Okay. Eh, okay. Tengok masa ni. Kalau kamu nampak ni, waktu ni kapasitor dicas. Dicaskan lah. Okay. Maksudnya arus utama tu tengah naik. Okay. Jadi kapasitor ambil kesempatan untuk simpan cas dalam diri dia. Dan pada daripada sini. Okay, daripada tengah ni. Sampailah dekat sini balik. Okay. Dekat suku ni. Kapasitor dinyah caskan. Dinyah caskan maksudnya kapasitor melepaskan elektron dia balik. Eh. Elektron yang dia kutip kutip tadi eh, disimpan untuk support ini, okey, per perataan output rektifikasi gelombang penuh Okey, maksudnya kalau gelombang macam ni dah dah menghampiri kepada gelombang uh, arus terus, uh, dah menghampiri kepada bentuk macam ni. Maksudnya ini lebih baiklah, ah uh, dia bergigi gigi sedikit lah Ah ha, Ini lebih baik kan eh, nampak Lebih terus lah Daripada Dia bentuk asal macam ni eh. Ok Ok Sekarang kita tengok pula Perataan output Rektifikasi gelombang penuh Bila kita tambah uh, Komponen Uh, kapasitor ni Seperti sebelumnya yang kita tahu uh, Untuk litar Ini kita akan dapat Gelombang penuh Okey, gelombang penuh uh, Tetapi bila kita pasang C ni, maka keadaan Lebih baik eh. Sama juga jalan cerita Di bawah ni, macam atas tadi Okey, semua Uh, sementara arus lalu sini maka uh, kapasitor ni juga mengambil kesempatan untuk simpankan cas jadi bila bila arus dah kurang berlalu maka kapasitor akan top up nah dia akan tolong tambahkan arus okey jadi tak sempatlah turun ke bawah ni tapi landai macam ni eh okey kemudian Uh, masa sini apa berlaku masa fasa ni uh, mula uh, arus banyak balik eh arus lalu kuat balik uh, masa yang inilah uh, sedikit inilah masa tengah naik lah arus uh, kapasitor tadi dah dah hilang dia punya charge maka uh, kali ni dia dapat uh, simpan balik charge okay uh, ni dia tengah dapat simpan charge balik kemudian dia discharge balik. Kemudian simpan cas balik. Kemudian discharge balik. Eh? Discharge tu maksudnya buang cas. Jadi ha, begitulah seterusnya. Jadi kalau kamu perasan. Daripada bentuk gelombang macam ni. Arus sudah jadi uh, semakin elok. Ha, dah jadi semakin elok. Iaitu dah nampak straight lah. Agak straight lagi lah. Dan ini lebih baik daripada yang ini kalau tengok ni dia punya ni masih uh, luas ah eh? dia punya dia punya apa uh, dia punya jarak tu tapi ini sudah pasal dia dekat-dekat saja jadi dia nampak lebih straight ni eh? pasal dia gelombang penuh ah uh, ni gelombang uh, separuh separuh uh, jadi ah uh, ini lebih baiklah lebih menghampiri arus terus Okey. cuma kalau tengok ada gigi lagi tu sebenarnya mereka akan teruskan lagi lah dengan menambah komponen untuk mencuci lebih banyak lah biasanya mereka akan tambah nilai C ni lebih banyak lah mereka akan tambah 2, 3 supaya banyak banyak C ni banyak lah akan memberi memberi menampung arus yang kurang jadi bayangkan dia boleh lebih straight lah Ah uh, ni ruang ruang yang tenggelam ni dia boleh bagi rata lagi ya. Eh. Last kali semua penuh lengkap straight macam tu eh. lurus. Uh, jadi idenya dia tambah lagi lah bilangan C, C, ni. Sebab tu yang kalau charger hak betul-betul mahal tu maksudnya kenapa mahal sebab dia tambah komponen banyak lagi ya. Eh. Komponen C ni dia tambah banyak lagi. Menjadikan uh, charger tu dapat Tukar arus ulang-alik kepada arus terus yang betul-betul cantik. Eh? Straight, lurus. Kapasitor C disambungkan selari dengan beban R. Ini dia punya prinsip kerja kapasitor lah. Jadi, uh, kamu gunakan ayat ni tadi. Eh? Ayat yang cikgu terang tu lebih untuk kamu faham. Uh, pemahaman kamu. Tapi, bila kamu hadir untuk memberi penerangan... Uh, prinsip kerja kapasitor ni macam mana boleh boleh melakukan perataan apa ni perataan output ni uh, jadi kamu guna ayat ni kapasitor C disambungkan selari dengan beban R betul selari ya apabila bekalan kuasa dihidupkan arus output boleh diratakan ketika beza keupayaan meningkat kapasitor akan dicas ini ya eh? ketika beza keupayaan meningkat. Cikgu guna arus uh, sebelum ni ya. Eh? Sebab sama saja. Tapi elok kamu pakai uh, istilah beza keupayaan sebab paksi Y ni mewakili beza keupayaan. mana dia? Ketika beza keupayaan meningkat, kapasitor akan dicas dan tenaga disimpan dalam kapasitor tersebut ketika beza keupayaan menyusut mula daripada separuh separuh gelombang tu dan, akan mula menyusut baliklah ha ini ketika itu apa berlaku ketika beza keupayaan menyusut kapasitor akan dinyah cas agar arus output tidak menurun ke nilai sifar ha ini maksudnya top up ah ah ha, backup lah kapasitor akan backup akan keluarkan yang dia dah cas tadi ya. Tenaga yang disimpan dalam kapasitor akan mengekalkan beza keupayaan merentasi perintang R. Daripada bentuk gelombang output yang diratakan, maka kapasitor berfungsi sebagai perata arus. Okey, itulah dia cara memberi penerangan kamu biasakan dengan penerangan yang ada dalam buku teks Praktis formatif 5.2 nombor 1 apakah maksud istilah yang berikut diod semikonduktor, keadaan pincang depan, rectifikasi macam biasa Kamu semua yang hitam-hitam tu kamu hafal lah, wajib hafal. Dia tengok contoh soalan dia akan tanya macam ni ya. Setiap definisi. Jadi setiap bab, setiap sub topik semua ada definisi dia sendiri eh. Ya. Jadi cikgu cadangkan kamu kumpulkan semuanya, tulis dalam satu buku dan hafal. Hafal macam kamu buat macam kamu hafal Al-Quran lah. Ha, hafal macam tu lah, sebiji. Nombor dua, lukiskan satu litar rektifikasi gelombang penuh. Menggunakan empat diod semikonduktor. Ha, ni kamu kena tahu ni cara nak lukis litar ni. Okey, gunakan simbol yang betul. Eh, ni cara nak lukis dua-dua ni kena tahulah. Ha, Kedua-dua ni kena tahu. Okey. Dan telitikan cara pemasangan dayok tu jangan terbalik eh. Okey, dua-dua pergi macam tu. Ha, dua belah bawah ni pergi macam tu lah. Eh. Okey, kemudian um, jangan lupa tambah lagi dua komponen ni. Dan ini kena labelkan lah ke OSK eh. Okay, ini kena tunjukkan jenis masukkan voltan input ialah jenis arus ulang alik. Okay, arus ulang alik. Kena ada simbol ni. Kemudian lakarkan paparan skrin voltan output pada osiloskop sinar katod jika satu diod semikonduktor itu terbakar. <tuh> jika satu diod satu daya tu tu terbakar. Okey, tak apalah. Uh, bayangkan yang mana terbakar, yang ini ke, yang ini ke, yang ini atau ini, pilih. Okey. Uh, kamu tandakan. Kamu labelkan terbakar. Kemudian lukislah. Kamu kamu ikutlah laluan tu. Kamu ikut dia pergi nak atas ke pergi bawah atau dia tak boleh lalu ke. Jadi kosong kalau dia tak boleh lalu. Maksudnya Uh, tính ra căn có xong trên đấy là có xong tại đợt này tại đợt thu hồn á đi uh, gọi một là okay. uh, okay. trên của tôi là Okey. Uh, katakan yang ini terbakar, yang ni, diode ni terbakar. Jadi ha, uh, mai kita tengokkan perjalanan voltan ar arus tu macam mana. Ha. Okey, atas ni positif dulu ah, uh. positif maka arus boleh lalu. Tapi pasal ini terbakar, maksudnya litar putus pula sini ah, uh. litar putus. Jadi uh, nak lalu kat sini pun tak boleh. Walaupun ni tak terbakar tapi tak boleh lalu sebab pincang, songsang. Jadi maka tak ada lah arus dapat lalu sini ya. Eh. Untuk merentasi R ni okey. Bermakna uh, direkodkan ke OSK ni tak ada arus lah mengalir. Jadi dia punya lukisan dia kita nak lukis macam mana? Lukis. Arus tak ada lah. Maksudnya daripada sini sampai sini. Uh, tak ada arus lah. Okey, kosong. Tak payah buat naik atas, tak tak payah buat turun bawah, tak ada arus. Okey, kita akan mula sini. Sekarang kekutuban bertukar. Bawah pula jadi positif. Jadi arus lalu macam ni. Tak, tapi tak boleh lalu sini sebab pincang sonsang, boleh lalu sini eh. Lalu sini ada dua lorong. Sini kalau tak terbakar pun tak tak boleh lalu sebab pincang sonsang. Okey. Tambahan dia terbakar jadi dia terputus, arus tak boleh lalu juga tak boleh lalu. Jadi dia main sini dan lalu ke R ni maka dapat direkodkan ke OSK. Uh, maka adalah arus mengalir eh. Jadi arus tu arus mengalir. Sebab dia pusing kod belah atas kan. Jadi aa, macam tu. Okey. Kemudian kembali bertukar positif dekat atas dan kamu tahu arus tak dapat mengalir sebab diode ni terbakar. Jadi kosong lah sini Kosong sampai pada fasa ni Masa ni Bertukar balik fasa Ok positif pulak bawah Dan kamu tahulah jalan cerita sama je Dia boleh lalu sini Lalu sini Ok lalu sini Sini Dan masuk sini Dapat direkodkan ke OSK Naik macam tu Jadi macam tu lah duduk berulang Ini arus tak boleh jalan Sebab terbakar Jadi macam tu lah dan seterusnya lah ini cara dia kamu noki gelombang macam ni eh kalau diod ini terbakar macam mana kalau eh uh, diod ini pula terbakar okey diod ni terbakar dia macam mana bentuk gelombang dia okey kamu lukis macam biasa dua paksi paksi V voltan dan paksi uh, masa ni uh, paksi X ni mewakili masa okey Ha, mari lagi sekali ini positif harus boleh lalu sini boleh lalu sini okey sebab pijang depan dan daya tak tidak terbakar okey sampai sini ada dua pilihan sini kalau tak terbakar pun tetapi adalah pincang sonsang, harus tak lalu ngalih ya jadi lalu sini dan lalu dekat R dan kembali lalu sini dan kembali okey jadi uh, Um, arus dapat lalu ke R maksudnya dapat direkodkan ke OSK okay, jadi naik macam ni ok sampai sini apa jadi fasa bertukar uh, positif di belah bawah kemudian arus lalu macam ni sampai sini dua simpang tak boleh lalu sini sebab pincang pincang um, pun ni pincang songsang pun tak boleh lalu sini kerana apa nama diod ni terbakar maksudnya litar putus litar putus okey ah uh, jadi tak boleh lalu ah uh, maknanya bila arus tak tak, tak boleh lalu makanya tak ada arus lah lalu ke sini dan merentasi R jadi bila tidak ada arus maka ke ke, ke OSK ni di di tiada arus lah jadi pada fasa ni ke titik ni daripada masa ni ke masa ni Aa, tak ada apa-apa lah. Jangan lukis apa Arus naik atau turun lah. aa, Volta naik aa, Beza keupayaan Naik atau turun Tak ada okay, Kemudian aa, Kamu tahu kembali balik lah. Bertukar kutub balik Positif belah atas aa, Bila belah atas Kembali balik macam ni Hasilnya Arus boleh lalu Dan Tak boleh lalu Okey Kemudian boleh lalu balik Kemudian tak boleh lalu aa, Macam tu lah. Jadi aa, Itulah jadi bila Diode yang ini pula rosak ah. Sekarang kita tengok apa lukisan arus jika apa nama ni? Ah lukisan beza keupayaan jika diode ni rosak. Okey macam biasa kita perlukan dua paksi. Paksi voltan beza keupayaan melawan masa. Okey tengok Positif belah atas, arus boleh lalu. <coughs> Bila sampai sini, kalau dia tak rosak pun Memang pincang songsang tak boleh lalu jugalah okay, Jadi boleh lalu sini saja Sampai sini Ini pincang songsang tak boleh lalu Maka lalu sini saja Masuk ke R Dan okay, Bila sampai sini Ini Arus tak boleh lalu jugalah Sebab rosak okay. Kalau tak rosak pun Arus akan pilih lalu kat sini Sebab paling dekat dengan uh, Untuk kembali ke uh, Plat negatif ha. Uh dia arus lalu sini ok sama juga dia takkan pergi sini ok dia takkan looping eh. dia akan cari jalan kembali eh, untuk ke, ke, kepada plat negatif jadi maksudnya arus boleh lalu ok macam tu ok sekarang positif di belah bawah eh. ok lalu boleh lalu sampai sini tak boleh lalu sini sebab pincang songsang. Boleh lalu sini. Okey, sampai sini. Tak boleh lalu sini sebab pincang songsang. Jadi boleh lalu uh, sini. Okey, dan bila sampai ke sini sepatutnya dia akan lalu sinilah dan kembali sebab paling dekat. Lah. Bila sampai sini, ingat tadi err uh, diod ni rosak ah uh. jadi litar terputus dia tak boleh kembali ke sini okey kemudian dia adakah dia akan lalu sini dia tak akan lalu sini eh sebab err uh, cas sudah penuh sini eh cas daripada positif sini bawah tadi okey jadi dia terkumpul kat situ dan dia lekat kat situ maka hak yalain beratuak belakang ni semua ikut lekat dia maksudnya Uh, maksudnya bila semua lekat beratok panjang lekat jadi arus tak tak dapat lalu jugalah arus tak dapat lalu ke R ok sebab sepatutnya dia jalan balik dar daripada diode ni dapat jalan balik dan masuk sini tapi tak dapat sebab uh, diode ni dah rosak maknanya litar terputus jadi, maksudnya tak ada arus mengalir sama juga sampai sini Okay. Kemudian, ya, kamu tahu kembali balik positif belah atas. Uh, bila belah atas, boleh lalu balik. Lalu ni, sampai sini. Dan bila jalan nak balik kat sini, jadi dia tak perlu lalu kat rosak ni. dia dia boleh lalu kat sini. Eh, untuk kembali balik ke plat negatif. Jadi, itu pasal dia boleh. arus boleh ada lah. Dan bila sampai sini, macam biasalah, ulang balik. ya. Eh semuanya ulang balik jadi dan seterusnya lah okey ha itulah dia jadinya ha inilah dia bentuk gelombang yang terhasil untuk jawab soalan ni eh voltan output pada osiloskop okey ini macam mana ok, track sampai mana tadi ok ini rosak ini rosak positif ok arus mengalir sampai sini boleh lalu ha? sini tak boleh pincang sosang lalu sini sini pincang sosang lalu sini kembali ke sini sampai sini dia akan pilih jalan yang paling dekat untuk kembali ke negatif itu nak lalu sini tapi tak boleh lalu sebab ini diode ni rosak Okey, dia tak akan ikut sini juga sebab ramai dah beratok ah. Cas kat sini dia tak boleh masuk ah. Okey. Jadi mananya daripada sini ke masa sini tak adalah. Okey. Kemudian bertukar ke kutuban ini positif pula. Mananya arus lalu sini. Sampai sini. Okey, tak boleh lalu juga. Walaupun eh, diode ni elok tetap tak tak boleh lalu sebab pincang songsang hanya boleh lalu sini sampai sini tak boleh lalu kat sini pincang sosak okey kemudian boleh lalu sini sampai naik sini ada dua pilihan tapi yang ini dia takkan sebab dia mai daripada bawah tadi kan dia takkan dapat kembali ke sini dia akan mesti kembali ke sini ya eh? dan dia dapat lalu sini sebab diode ni okey tak ada masalah dan pincang depan dan kembali sini. Okey, jadi dapat lalu. Dapat lalu macam tu. Okey, macam biasalah ulangan. Lepas tu tak dapat lalu sebab bertukar balik sebab diod ni rosak. Tak dapat lalu, dapat lalu, tak dapat lalu, dapat lalu. Ha, macam tu lah seterusnya. Jadi kalau kamu tengok lukisan dia, ha, dia macam tu lah. Ha, semuanya sama. Ada putus, ada putus, ada putus. Okey, cumanya kena tahu lah hak ni dia mula bila. Nampak dia kosong dah awal-awal. Yang ni dia ada dah awal-awal. Okey. Ha, kena kena pandai tengok lah perjalanan arus tu macam mana. Dalam dalam litar rektifikasi. Okey. Dia suruh lukis satu, satu, satu keadaan sajalah. Jika satu dayot. tak perlu lukis empat-empat lah. -empat, Pilihlah mana salah satu diod yang rosak. Okey. Tiga. Uh, A. Namakan komponen elektronik yang digunakan untuk meratakan arus output litar rektifikasi gelombang penuh. Namakan komponen. Dia sebut komponen ni. Uh, macam perintang, kapasitor, transistor, apa lagi dan banyak lagi lah. Ha, apa nama ni mentol, LED ada lagi lah jadi komponen apa yang digunakan dalam rektifikasi ni untuk ratakan arus ok baru belajar tadi adalah kapasitor itu jawapannya kapasitor B terangkan prinsip kerja komponen elektronik di 3A iaitu kapasitor terangkan prinsip kerja komponen kapasitor kamu tulis se, sebiji macam ni ya eh. Ha, cerita macam ni lah. Okay. Mula-mula sebutkan, disambungkan selari. Kena sebut di, cara penyambungan komponen tu macam mana. Selari dengan beban R. Okay. Kemudian switch dihidupkan. Didapati uh, arus output di uh, uh, diratakan. Uh, macam tu uh, pada osiloskop contoh. Nombor dua. Uh, ni terang lah. Ketika beza keupayaan meningkat, Okey, kena cerita. Ketika beza keupayaan meningkat, kapasitor dicas, tenaga disimpan. Ketika tenaga keupayaan, eh beza keupayaan menurun, kapasitor dibuat apa? Kapasitor dinyah dinyah cas atau menyah cas. Agar uh, okey, menyah cas sajalah. Okey tenaga yang disimpan digunakan untuk kekalkan beza keupayaan, ha, macam tu lah ingat-ingat macam tu sajalah, tapi kena sebut dia punya apa berlaku bila beza keupayaan meningkat dan apa berlaku bila beza keupayaan menyusut apa yang kapasitor tu buat okay. dan daripada bentuk gelombang output yang diratakan, maka kapasitor berfungsi sebagai perata arus, ini dia punya Uh, hasil Hasil ter terakhir dia Okey Atau akibat terakhir Jadi lengkap empat markah Satu, dua, tiga, empat Yang ini Yang pertama sebut cara Pasang Yang kedua sebut cara uh, Sebut bila Bila apa Maka apa Bila beza keupayaan meningkat Maka apa Yang kapasitor buat Yang ini sebut bila beza keupayaan Menyusut Apa pula kapasitor buat hak ini sebut hasil Uh, hasil last sekali Output Gelombang output Diratakan Ok macam tu lah Maka hmm, Tamat lah uh, Subtopik Untuk kali ni Jika perlu Boleh ulang video uh, Kalau masih Tak dapat uh, Apa ni Selesaikan semua Buku kerja Kalau masih Tak faham Mana-mana uh, Tak dapat jawab Mana-mana soalan Boleh Message Cikgu lah eh. Assalamualaikum